Where can Big Man? Where can Big Man? Ah, oh, you know. Yo, lo que es un dólar en la video. Oh, lo que es un dólar en la video hoy. Oh, no, mira. Mesti pun gang lu, kan? Hah? Hah? Pergi mana? Kau? Hah? Tram, tram, tram tu ya. Udah sama tu nak. Oh, mana dapat kereta? Dah kurang tinggal. Gua baru video aku tu, tu video aku ni dua taruh empat lima tu video aku. Kanuan gana muteh, aku select, jangan kamera aku tu kena beli kamera, jangan.